Baik, seterusnya kita ke Perak. Laporan lanjut bersama Muhammad Nasrik Nesyara. Itu silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Konsep rumah terbuka terus menjadi program tradisi pelbagai lapisan masyarakat. Ia dilihat lebih praktikal dalam mengeratkan hubungan persaudaraan, terutama dalam kalangan masyarakat berbilang kaum. Majlis Rumah Terbuka Menteri Besar Perak Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir yang diadakan di Pulau Pangkor misalnya telah berjaya menghimpunkan hampir 3,000 tetamu. Majlis yang diadakan di kediaman ibunya yang merupakan acara tradisi bagi menghargai penduduk setempat. Dulu kita buat di Pulau Pekan. Mungkin kawasan itu besar sikit. Tapi saya rasa hari raya ni elok kita buat di kawasan rumah. Jadi lebih mesra, tempat dan perempuan pun boleh datang ramai-ramai. Turut tidak ketinggalan sambutan Majlis Rumah Terbuka bekas Menteri Kewangan kedua yang juga Ahli Parlimen Tambun, Datuk Seri Ahmad Husni Hanazlah. Pelbagai juadah disediakan kepada tetamu antaranya lemang, rendang, ketupat dan kuih muih. Bagi orang ramai, program seumpama ini dapat merapatkan hubungan perpaduan antara kaum. Kalau buat program macam ini lagi bagus, kita dapat lagi berhubungan antara satu sama lain, boleh kita besarkan lagi. Berjumpaan dengan apa semua rakyat di sini. Kita dapat mengeratkan silaturahim di antara kita, ya, dan juga kehadiran berbagai kaum yang hadir pada hari ini. Kalau tiap-tiap tahun lagi buatlah ini macam tiap-tiap tahun, ini tahun lagi ramai orang. Dulu tahun tengok ramai, ini tahun lagi ramai. Cina pun ramai, Melayu pun ramai, India pun ramai. Di sebalik kemeriahan Aidilfitri kali ini, turut terpalit dengan status ucapan Aidilfitri oleh Ahli Parlimen Taiping, Nga Koh Meng. Tindakan beliau itu mengundang kemarahan pelbagai pihak kerana dilihat seakan menghina sambutan Aidilfitri. Perkara itu turut mendapat kritikan daripada Menteri Besar Perak, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir yang menyifatkan tindakan Nga Koh Meng adalah perkara yang tidak wajar. Oh, ini merupakan satu perbuatan yang tidak wajar dilakukan oleh seorang pemimpin yang mempunyai jawatan yang terlibat begitu lama dalam politik tanah air dan negeri dan diucapkan dan dibuat dengan begitu mudah sekali oleh beliau tanpa menjaga mulut dan juga tata etika beliau. Jadi bila dia letak bendera Amerika ni, apa kaitan dia antara Amerika dengan Hari Raya? Sedangkan kita sudah maklum, kita lihat bagaimana kerajaan-kerajaan yang tertentu, mereka kadang-kadang tidak memusuhi Islam. Mereka tidak senang dengan kebangkitan Islam. Jadi nampaknya Nga Koh Meng kan, dia lebih mengagungkan negara lain daripada negara sendiri. Oleh itu saya mohon kepada beliau yang hormat minta maaf kepada rakyat Malaysia yang beragama Islam dalam suasana kita meraihkan Aidilfitri ini, jangan cuba untuk mengambil perkara-perkara yang mereka sendiri dangkal. Baru-baru ini, Nga Koh Meng memuat naik gambar yang berlatar belakangkan rumah api dan bendera Amerika Syarikat dalam ucapan Aidilfitri di akaun Facebooknya. Semalam, Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar berkata pihaknya telah membuka kertas siasatan ke atas Ahli Parlimen Taiping itu mengikut Akta Hasutan 1948 dan Seksyen 298 Kanun Kesiasaan. Sekian dahulu bingkisan dari Perak untuk N5 hari ini. Kembali semula ke Angkasa Puri.